Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak buat video tentang buah hati saya, Sudairi Denja. Okay, dengar, saya nak nyanyi Daddy, you want me or you are throwing pebbles. But my daddy said stay away from Juliet. And I was crying on the staircase, begging you please don't go. Hari ni, tahu tak hari apa? Hari ni hari Sabtu. So, hari Sabtu, hari ni nak kata hari kita apa? Okey, nak gitu, nak janji dengan awak. Tengok ni, saya janji, saya aku cinta awak seorang-seorang. Tak ada orang lain, kecuali kalau awak tak cinta saya lah. Tengok ni, saya janji, saya akan sayang awak seorang-seorang. Kecuali awak tak cinta saya lah. Tengok ni, saya jaga awak lama-lama. Jadi, awak tak nak saya lah. Okey, saya janji, sayang awak lama. Walaupun tidak sihat ini, kita tak happy sangat. Berapa video kita awak.